tular satu video di TikTok yang memaparkan gelagat seorang lelaki yang menghantar makanan bekalan makanan kepada rakannya yang dikuarantin viral di media sosial. Menerusi TikTok, One Silver HWRK itu, rata-rata netizen terhibur melihat terdatah dua sahabat berkenaan. Jom tengok sampai habis. Memang dia macam-macam gelagat mereka. Jomlah kita tengok sama-sama macam mana video ini. Bawang, ayam, ikan. Woi, Memik. Sorry weh, aku tadi masuk dekat. Kawan-kawan ha. Bro, sorry bro. Teh, keluar, dua tu. Nak okok, okok, bagi ambil. Nah. Okok, oi. Weh, kawan-kawan ha, oi jangan buat gitu. Woi, gampi. Woi, jangan, woi. Woi! Tu balik betul. Ah, kita Memik mutu. Assalamualaikum. Woi. Ha, tunjuk tangan. Tunjuk tangan gelang dah. Beranung. Ah, tak ada. Aku nak nasi. Woi. Nasi. Nasi. Woi, nasi. Untuk kenderaan. Ambil. Betul ya, kompon lah, tak nak gelang. Tak ada. Ah, aku. Ah, butuh. Ah. Gelang dah tak ada. Tak apa.